Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob hari ini mengucapkan tahniah ke atas kejayaan Program Imunisasi COVID-19 Kebangsaan PIKK yang berjaya mencapai sasarannya untuk 80% populasi dewasa di negara ini lengkap divaksin. Beliau dalam ciapan Twitter terbarunya turut memberi kata-kata semangat untuk rakyat Malaysia meneruskan usaha memerangi pandemik COVID-19. Sebelum ini, melalui data dari portal COVID Now, kerajaan menyasarkan 80% rakyat atau 26,125,920 di negara ini akan lengkap divaksinasi menjelang 16 Disember 2021.